Salam sejahtera dan salam seraku sayang bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita, kerajaan Sarawak sedang mengkaji untuk mewujudkan skim gaji sendiri bagi penjawat awam negeri ini. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahri terdapat Abang Openg berkata ini kerana beliau melihat gaji yang diterima oleh penjawat awam sudah tidak sesuai Menurutnya, beliau berusaha untuk memikirkan dan melihat bagaimana untuk memisahkan skim pensyen sedia ada dan mewujudkan skim gaji sendiri untuk penjawat awam negeri yang lebih sealiran dengan pengurusan di Sarawak. Dan kita boleh mencari mempunyai satu skim yang agak sealiran dengan cara pengurusan kita sudah tentu orang kata If your salary is peanut, you got monkey. But if your salary is high, you got the expert. Jadi kita terpaksa kaji. Saya si promise tu, kena kami gig kaji. Kita doa je lah. Kita doa je. Mungkin kita nolong orang, Tuhan nolong kita. Hanya kita doa, saya minta kita doa je dan seterusnya kami dalam kerajaan memikir we can we cerai bad divorce from skim pencen tu biar kita ada skim kita pun untuk civil servant Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan Majlis Makan Malam Land and Survey Landas Summit 2023 di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK pada Jumaat. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari menambah beliau turut meluluskan RM5 juta ringgit untuk pihak Landas menjalankan kajian dengan Universiti Teknologi Malaysia UTM dalam bidang yang memfokuskan kepada perubahan iklim dan tenaga hijau. Sebungan itu, beliau menggesa Jabatan Tanah dan survei menghantar lebih ramai pegawai untuk meneruskan penyelidikan dalam pelbagai bidang termasuk data berbilang lapisan atau multi-layered data seperti Estonia di mana kesemuanya diintegrasikan ke dalam satu platform. Turut hadir dalam majlis makan malam itu ialah Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Aliasan dan Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hien, Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talef Saleh, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Pentadbiran Datuk Berklan Bangi serta dif-dif kenamaan yang lain. Terdahulu, pengarah Jabatan Tanah dan Survei Sarawak, Dato' Abdullah Julaihi dalam ucapan aluannya berkata seluas 77,993 hektar tanah di negeri ini telah diukur merangkumi 22,627.58 km jaraknya sepanjang tahun lepas katanya keluasan tanah yang diukur itu melibatkan projek-projek infrastruktur jalan raya, jajaran bekalan elektrik dan air, jajaran ART serta pengwujudan tapak bagi menara-menara komunikasi. Manakala bagi pengukuran tanah hak adat Bumiputra NCR khususnya seksyen 6 dan seksyen 18 Kanun Tanah Negeri seluas 1.154 juta hektar atau 2,853,701 ekar telah diukur secara kumulatif sehingga 31 Januari lepas. Memahami kerja ukur sebagai langkah pemula yang penting di dalam mana-mana pembangunan infrastruktur asas dan untuk mengimbangi Permintaan rakyat agar kerja pengukuran NCA ini dicepatkan. Kumpulan kerja ukur lapangan jabatan masing-masingnya 120 dan 120 dari juru ukur balesin dengan kekuatan tidak kurang daripada 1,200 kaki tangan dengan nisbah 1,000. Kelima pegawai dalam satu kumpulan bergabung menyelesaikan agihan tugas pengukuran berdasarkan prioriti-prioriti yang ditetapkan. Dalam pada itu Datuk Abdullah memberitahu bagi skim pembesaran kampung SPK dan skim penempatan semula SPS sebanyak 17 SPS dan SPK diluluskan dengan anggaran 2328 lot kediaman melalui projek rakyat dengan dana 435 juta ringgit pada tahun 2022. Katanya bagi rancangan Malaysia ke-12, RMK-12 sebanyak 61 SPK dan SPS dengan anggaran 7,100 lot kediaman telah diluluskan untuk pelaksanaan yang akan menelan belanja RM954 juta. ringgit. Berita seterusnya, Kerajaan Sarawak akan mendapatkan kepakaran dari negara Belanda bagi menyelesaikan masalah banjir di Sibu. Timbalan Premier Sarawak, Datuk Seri Profesor Dr. Sin Sim Kuhian berkata, bagi tujuan itu, kerajaan Sarawak akan melawat Belanda pada ujung bulan ini kerana negara berkenaan telah berhasrat menyumbang bantuan dari segi teknikal. Menurutnya, Premier Sarawak, Datuk Pertinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Datuk Abang Openg sangat prihatin dengan rancangan pembangunan semula di Sibu dan telah memperuntukkan dana sebanyak RM1 bilion untuk tujuan itu. Katanya pelan pembangunan semula itu akan melibatkan sebahagian besar kawasan Sibu dan juga termasuk pembinaan tasik. Beliau berucap demikian pada majlis sambutan Tahun Baharu Cina lima cawangan Parti Rakyat Bersatu Sarawak, SUPP di Sibu pada Kamis. Dr. Sim yang juga Presiden SUPP berkata, Sarawak telah mengalami perubahan besar sejak 10 tahun lalu di bawah kepimpinan Allah Reham Sri Tan Sri Adnan Satem dan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zahari. Katanya ini boleh dilihat apabila pendapatan Sarawak telah meningkat daripada 7 bilion ringgit pada 2018 kepada 11.9 bilion ringgit pada 2022. Keperkembangan di Bintulu, Kementerian Pengangkutan Sarawak MOTS akan menyediakan kertas cadangan untuk menyemak semula perintah sekatan berat semasa dan peraturan mengenai kenderaan berat di jalan raya negeri ini. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak MOTS Datuk Dr. Jarib Susil berkata ia akan dikemukakan kepada peringkat tertinggi Kerajaan Sarawak dan seterusnya kepada Kerajaan Persekutuan. Menurutnya, perintah sekatan berat di Sarawak memberi cabaran kepada pemain industri logistik berkaitan sekatan berat serta kapasiti jalan dan jambatan di negeri ini. Beliau berkata demikian dalam majlis penangguhan The Lab on Weight Restrictions Order Solutions to Harmonize Operations of Heavy Vehicles in Sarawak di Bintulu pada Khamis. Menjelas lanjut, beliau berkata kegagalan untuk menyelesaikan isu itu akan menghalang keseluruhan rantaian aktiviti ekonomi dan mungkin mempunyai implikasi serius terhadap aspirasi Sarawak untuk mencapai pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi menjelang 2030. Manakala di Betong dengan rakyat di bahagian itu diseru agar terus mengekalkan perpaduan lebih-lebih lagi dalam kalangan masyarakat majmuk. Timbalan Menteri Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Datuk Gerald Retap Jabu berkata, perpaduan kukuh dalam masyarakat akan membawa peluang ekonomi di kawasan Betong. Katanya, aktiviti ekonomi pelbagai di antara masyarakat Iban, Melayu dan Cina akan membentuk kitaran ekonomi setempat dan saling berkaitan. Beliau berucap demikian bagi mewakili Timbalan Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Uga Embas semasa majlis makan malam sempena sambutan Tahun Baru Cina 2023 peringkat Dun N36 layar baru-baru ini. Tegasnya dengan siapnya lebuh raya Penbonio nanti, ia akan turut mencipta peluang dalam aktiviti ekonomi dengan kedatangan orang luar ke Betong. Terdahulu Ahli Parlimen Betong Dr. Richard Rapu dalam ucapannya berharap bajet 2023 yang akan dibentangkan pada 24 Februari ini dapat memenuhi segala keperluan setiap lapisan rakyat kita khususnya di Sarawak. Jelasnya Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim juga turut memaklumkan bajet kali ini akan memberi tumpuan kepada prasarana kecil di Sarawak seperti klinik, hospital, perumahan rakyat dan pelbagai lagi. Katanya lagi, masyarakat di Betong menyedari kerajaan gabungan parti Sarawak GPS pimpinan Premier Sarawak mempunyai pelbagai perancangan seperti strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 untuk menjadikan Sarawak negeri maju pada tahun 2030. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial KAS termasuk patokkas.sarawak.gov.my dan ukas channel di YouTube. Hashtag Menyebab Fakta, Salam KAS!